Ya, assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, hari ni kita nak tengok kes ni lah, macam mana kita nak elakkan daripada kena kencing tak lawas ataupun urine incontinence. Okey, so kencing tak lawas ni definisi dia keadaan kebocoran urine secara tak sengaja lah. So dia boleh tiba-tiba terkencing tanpa tak sengaja lah. So punca ni ada macam-macam punca, antaranya adalah incontinence. Incontinence ni maksudnya kita gelak kuat sangat, tiba-tiba boleh terbuang urine tak sengaja ataupun terjatuh tiba-tiba, then kita tak sedar tiba-tiba dah terbuang urine secara tak sengaja lah. So jadi incontinence. Incontinence ni kebanyakannya bersifat sementara lah, bukan yang berpanjangan kronik. Yang kedua, jangkitan kuman E. coli. E. coli ni sepatutnya ada dekat najis besar saja, tapi dah termasuk dekat saluran urine, and then dia boleh menyebabkan kencing tak lawas, sakit dan sebagainya lah. Yang ketiga, proses penuaan. Okay, bila kita dah umur 60, 70, kita punya otot-otot dah tak kuat untuk nak pegang lah pundi kencing tu. Yang keempat, kita dapat BPH, benign prostate hyperplasia. Untuk orang lelaki, dia jadi bengkak dekat kawasan situ. And then, bila dia bengkak, kencing jadi tak puas. Kencing tak puas dia menyebabkan kencing tak lawas lah. Yang keenam, yang kelima, kanser prostat. Kanser prostat pun sama, menyebabkan kawasan sekeliling saluran air kencing tu sempit, jadi kita jadi kencing tak lawas, kencing tak puas. Nah, and then yang seterusnya, batu karang. Kalau ada batu karang, memang kita akan menyebabkan kencing tak lawas. Ya, rupa-rupanya ubat pun boleh menyebabkan punca kencing tak lawas. Okey, contohnya ubat terazosin, dosazosin ni, dia ubat ni dia mengembangkan salur darah termasuk salur kencing tu lah. Dia mengembangkan, so apabila ubat ni sentiasa kita makan, dia menyebabkan otot kita tak boleh nak mengecut semasa kita tak buang air kecil. Susahlah, dia mengganggu lah ubat ni. Yang ke-8, gaya hidup. Alkohol banyak ke, kafein terlebih, dan dia menyebabkan kencing tak lawas. Rawatannya senaman kagel, mana kita kena baring, kemudian angkat punggung, tahan berapa saat, turun balik. Angkat punggung, tahan berapa saat, turun balik. Ataupun kalau disebabkan oleh kuman E. coli tadi, kena buat kena start antibiotik. Kalau ada batu karang, kita kena buat pemecahan batu karang. Kalau kita ada BPH tadi, kita kena makan ubat untuk BPH. Okay? Cara nak cegah dia, berat badan kena ideal lah. BMI kena normal. Okay? Kalau obes, kita kena turunkan berat badan. Yang kedua, banyakkan senaman. Senaman ni menguatkan otot lah, terutama otot-otot kat sini lah. Dan yang ketiga, makanan seimbang. Yang keempat, hadkan kafein dan alkohol. Kopi kena kurang dan sebagainya. Yang kelima, kena berhenti merokok. Okey, itu saja tentang topik hari ini, kencing tak lawas. Terima kasih kerana menonton.